Kapal Bahasa karya Lim Switing. Dengan kapal bahasa kita melayari lautan ilmu. Kita terokai alam dasar dan pulau-pulau, khazanah akal tak ternilaikan. Kita pilih mutiara terbaik untuk kita dirikan peradaban. Karang dan lumut menjadi inti kata, masin dan pahit menjadi isi cerita. Kaki langit dan gigi pantai menjadi nadi peristiwa. Belajarlah membetulkan duduk layar, di butiran letakkan tukang mahir. Kapal bahasa tidak mungkin terbabas tuju, kerana di pelabuhan nanti yang akan dipunggah budaya tinggi itu. Dengan kapal bahasa kita lepaskan peluit yakin, pasaklah tiang cinta dan tak punya pilihan lain. Sekian, terima kasih.